Salam hormat dari unit Sekretariat DKK. Yang amat berhormat Datuk Tuan Fong Puan. Keputusan permohonan dana kandungan kreatif DKK dana Pro Film Kereka dengan hormatnya merujuk kepada keluarga di atas. Sukacita dimaklumkan permohonan dana kandungan kreatif DKK dana Pro Film adalah diluluskan. Bersama dengan ini dilaporkan surat. Bagi aku, this is the best part dalam filmmaking, magic, and it always happen dikala kita tengah serabut cari duit, almost giving up, dah tak ada nampak masa depan. Good news datang. DKK kita diluluskan, and that's a very good start for us. But still, it's not enough. We need to get more. Kan lepas kita punya potential investors pull out and everything, kita tak give up kat situ. We just need to re-strategize. Change of plans, more strategy. But this time kita jumpa dengan investors yang tak pernah invest in films before. Dan aku cakap kau, memang kalau pergi jumpa investors ni, every single day kita pergi jumpa dah macam salesman. Every pitch, every presentation, kita tak jual the film. Kita jual the dreams. We sell the visions. We sell ourselves. Kita semua tengah gamble, then we will give the best that we can to ensure that the IP fly and success. Iman Tang, Icon Entertainment, was the first person yang percaya dengan vision Alpha 47, percaya dengan Tarung. Kita jumpa over the lunch, dia suka idea kita terus shake hand, and the deal was secured. Lepas tu baru kita jumpa Wawa dengan Ariel, Ben Ali from Absolute, and Ojen daripada Kunafa Ewa. These are the people yang betul-betul percaya dengan projek ni. And another good news that happened that day adalah kita berjaya lock kita punya all the HOD. So we are lucky that HOD yang experience, yang dah biasa kerja dengan kita. So these people ni dah bekerja dengan kita from KAHA. They're very well familiar with the system. Which is untuk kita sangat-sangat grateful kerana diorang mempercayai Tarung Unforgiven dan diorang sangat-sangat excited untuk bekerja sama dengan kita. Sejujurnya, kita dah bekerja non-stop berbulan-bulan, tak ada weekend, tak ada cuti semua. So, side effect tu akan datanglah sampailah aku masuk ke hospital. Tapi nak tak nak, apa pilihan yang aku ada? Tak ada pilihan lain selain daripada aku terus bangkit dan semua orang pun aku kena kerahkan. Kita dah kena prep, kita kena buat acting class, training koreografi, semua kena jalan sekaligus sebab hakikatnya kita orang memang tak ada masa. Dia kena bagi murni lah. Cakap tu anak bukan saya suka kau percayakan. Aku suka juga. Dia nak kau percaya kat diri. Proses tu dia walaupun ada halangan tu, tapi bila dia dynamic tu sedap, right? So dia clash tu best. Alright, Tarung 2 Jun 2025. Kita punya skrip akhirnya berjaya disiapkan dan kita dah ready untuk first pre-production meeting. Yes! PPM ataupun pre-production meeting adalah satu benda yang sangat penting because kita kena align dengan semua department. Kita kena betul-betul sync. Dan sebab kalau kita miscommunication sikit je ataupun oversight satu perkara sikit, boleh jadi apa yang kita plan selama ni failed. The next important thing adalah table read with the cast. Ini adalah satu fasa yang penting juga bagi kita cast untuk dive deep into the script and in the characters supaya everyone are on the same page and on the same path. Supaya bila kita berlayar tu, kita berlayar bersama-sama. Kita dah dapat dana daripada Finas, kita dah dapat fund from the investors. But budgeting ni, aku cakap dengan korang, is something yang sangat critical. Memang kita dah allocatekan budget setiap department supaya semua boleh berjalan dengan lancar. But sometimes, the allocated budget tu are tight dan to be specific locations, things can go south. Few location macam hotel, main location kita Tarung, even club. These 3 location ni sangat tricky for us because of the budget yang kita tiada.
Masa tu aku masih ingat, baru betul-betul aku dapat rasa the real pressure. Aku nak kena pakai topi producing, but I still have to pakai topi sebagai pelakon untuk hafal the script. Aku nak kena hafal also choreography, and that's stressful, bro. Kita bekerja dalam keadaan yang sangat tegang. Dengan kita kerja dengan Rashid, kita dengan B kita. Kita try set untuk setiap artis kalau boleh dapat training dengan orang sebulan. 30 hari yang no break. So diorang ni kira ibarat bukan kita orang rigging diorang pun, tapi diorang ibarat kita orang push diorang sampai maksimum limit. Sampai diorang lembik lah. Ada tahu tak? Kena knock out, bro. Kena knock out. Tapi alhamdulillah diorang dapat. Challenge I dan I punya tricky, all the boys, you tak nak nampak macam selalu, okay, orang gangster kita tahu kita letak dia ada parut, okay, kita letak dia ada silver fox colour ke, red, purple, semua. So this, kita nak nampak diorang ni smart casual tapi diorang ni gangster. And at this point, semua dah berjalan dengan lancar, progress solid. Sebab kita dah tinggal beberapa hari je lagi nak tinggal shoot. This is when the real hell begin. The final prep. The final week before shooting was chaos, bro. Kecoh, chaos gila. Tapi control chaos, right? Technically kau kena selesaikan masalah yang belum pernah terjadi lagi. Tapi kau kena selesaikan dulu, faham? It's that chaos, bro. Alright, 2 hari before kita nak shoot, ada major location, over and above, kita tak lock lagi. And same goes to Dorset. Hospital pun kita tak lock lagi. Spa mewah pun kita tak lock lagi. I think it's very, apa orang kata, sangat mendebarkan lah. Malam sebelum shooting first day, aku tak boleh tidur. Aku tak tahu sama ada dia daripada nervous ataupun excitement ataupun maybe both. After month of planning, pushing, rejections, we were finally here. Today is the day. Setiap darah, peluh, sleepless nights, semuanya membawa aku pada hari ini. Aku ingat aku dah pernah lalui dah semua benda ni. Tapi hari ni aku berdiri dekat sini as a producer, lain. It's a different game. It's a different world.